yourself. Can't you see this wonder spread in front of you? The clouds floating by, the sky so clear and blue. Planets in their orbits, the moon and the sun, such perfect harmony. Let's start questioning ourselves. Isn't this proof enough for us? Or are we so blind to push it all aside? No, we just have to open our eyes, our hearts and minds. If we just look right, we'll see the signs. We can't keep hiding from the truth and let it take us by surprise. Protect us in the best way, guide us every single day. Keep us close to you till the end of time. Look inside yourself, such perfect order, hiding in yourselves, running in your veins. What about anger, love and pain? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, sambungan muka surat 613. Juga seorang yang berdoa tidak boleh tergesa-gesa sebab dia harus mengerti bahawa doa pasti diterima. Hanya sahaja saat pelaksanaannya tetap di tangan Allah. Segera ataupun lambat, ataupun ditunda di hari akhirat, maka semua itu terserah pada kekuasaan dan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi masih lagi kita bicarakan dalam bab doa, sambungan daripada apa yang telah pun dikupas oleh Dr. Nibah kita. Jadi pagi nanti bersambung. Jadi dalam bab doa ini, kita sebagai hamba Allah, kita bermohon kepada Allah
maka terserahlah kepada Allah, dan kita sebagai hamba ni kena bersabar banyak. Ada kalanya mungkin Allah cepat mengkabulkan permintaan ataupun doa kita, dan ada kalanya mungkin juga lambat, dan mungkin juga akan terima di hari akhirat besok. Jadi perkara ini kita sebagai hamba, maka disuruh kita menyerah diri kepada Allah. Kita berdoa, kemudian kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi Allah lah yang akan menentukan, dan apa yang dijanjikan dalam doa ini telah pun kita kupas di awal. Allah tetap akan menerima pada permintaan-permintaan yang baik dan doa-doa yang kita pohon kepada Allah. Cuma orang kata masa, tempoh. Jadi kita kena sabar. Dengan manusia pun kita kata kena sabar. Nak besok lah kita minta tolong kawan, dia kata hari ni tak boleh, besok. Itu antara kita dengan manusia. Jadi besok pun tak dapat juga, lusa. Jadi kita dengan Allah lebih lagi lah. Allah itu maha berkuasa dan Allah maha menentukan. Jadi kita jangan tergesa-gesa, jangan kita jadi kelang kabut, jangan kita memaksa, sebab ini semua di atas kuasa dan kehendak Allah Ta'ala belaka. Jadi kata di atas tangan Allah bermakna dengan kuasa Allah. Jadi kita tahu sebut kata tangan ni, Allah bertangan macam mana pula? Kuasa Allah, dengan kuasa Allah. Maka Nabi Musa ketika berdoa untuk kebinasaan Fir'aun dan telah diaminkan oleh Nabi Allah Harun, langsung Allah Ta'ala berfirman, sungguh telah diterima doa kamu berdua, maka kamu tetapkan istiqamah. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, antara doa dan pelaksanaan kebinasaan Fir'aun itu kira-kira 40 tahun. Nabi Musa berdoa minta dekat Allah, kata Ibnu Abbas, lebih kurang jarak tempoh 40 tahun, bukan 40 hari. Ni kita berdoa sehari dah nak minta bagi benda tu ada dah. Kalau sebelum-boleh kita minta doa terus jatuh kelepuk ketul depan. Nak dia. Baru dia puas hati. Dia kata minta tak jadi juga, doa tak jadi juga. Jadi kita kena sabar, lama-lama Allah Ta'ala akan bagi. Jadi akhirnya Fir'aun ni Allah membinasakan dia juga dengan doa yang telah dibacakan oleh Nabi Allah Musa dan diaminkan oleh Nabi Allah Harun. Satu zaman yang ada dua Nabi, Nabi Musa dan Nabi Harun. Jadi mereka bergandingan dalam melaksanakan perintah Allah, sehinggalah Allah memusnahkan Fir'aun dengan bala tentera yang mana ditenggelamkan Allah dalam lautan yang besar. Itulah hasil daripada doa yang telah dipohonkan oleh Nabi Allah Musa, supaya Allah menjahanamkan ataupun Allah menelingkupkan Fir'aun. Bila dia berdoa dalam hal ini, sungguh telah diterima doa kamu berdua, kata Allah, maka kamu tetap istiqamah. Maknanya bagi Nabi Musa, Nabi Harun tetap menjalankan urusan perintah Allah, tidak berhenti-henti mengajak, menyeru manusia untuk beriman kepada Allah, walaupun mendapat penentangan yang kuat daripada pihak Fir'aun. Jadi kita pun macam tu juga, nak kena istiqamah, nak kena kita dalam keadaan sentiasa buat bersungguh-sungguh di atas segala yang telah diperintahkan oleh Allah. Kemudian kita berdoa tu pohon minta, Allah akan memberi kepada kita, insya-Allah. Jangan pula kita minta doa, Tuhan tak bagi. Tiba-tiba kita tak dapat apa pun. Dia kata malas nak buat ibadat. Contohlah,
Dia kata malah lah ibadat doa pun tak jadi-jadi dia. Minta dah dia kata dia macam tu tak ada beza apa. Jadi kita nak marah tak boleh sebab benda ni hak Allah. Jadi kita serah kepada dia. Makna bila kita marah bermakna kita bermusuh dengan Allah Subhanahu wa taala. Lebih baik kita nak musuh dengan Tuhan. Jangan putus asa. Kita tetap dalam keadaan melakukan apa yang Allah perintah dan tetap kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu tempoh 40 tahun barulah Allah binasakan Fir'aun dan bala tenteranya. Kemudian Yazid Ar-Raqashi berkata pula Rasulullah SAW bersabda yang bermaksud jika Allah kasih pada seorang hamba maka Allah memukul mukanya dengan bala sebagaimana unta yang baru dilatih dijauhkan daripada tempat air supaya dikasihi oleh penduduk langit. Dan tiap doa yang dipanjatkan manusia kepada Allah pasti diterima dan diberi salah satu dari 3 perkara: segera diberikan hajatnya, atau dijadikan penebus dosanya, atau disimpan untuknya di hari akhirat. Ini kata seorang sahabat Yazid Ar-Raqashi. Dia kata Nabi pernah bersabda, jika Allah kasih pada seorang hamba maka Allah memukul mukanya. Muka siapa? Muka kita lah, bukan muka Allah. Salah faham. Allah mendatangi kita dengan bala, ujian, sebagai Allah Ta'ala kasih kepada hamba ni diuji. Dan supaya dikasih juga oleh penduduk di langit, iaitu para malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita perlu diuji oleh Allah, nak tengok beriman ke tak beriman. Dan mungkin dengan ujian itu juga Allah jadikan sebagai penebus, kifarah. Allah nak tembus dosa-dosa kita buat salah dengan Tuhan, kejahatan-kejahatan kita lakukan dengan Allah, Allah kifarah tu. Ataupun disimpan untuk menerima di hari akhirat di sisi Allah. Jadi kita tak boleh putus asa. Sifat putus asa ni sifat iblis. Iblis bila dia tak berjaya menggoda, memujuk, merayu anak Adam, melingkup anak Adam, dia kecewa, dia frah. Jadi kita tak boleh ada kecewa, nak kena mohon kepada Allah juga sampailah kita diakhiri dengan hajat kita ni, ataupun diakhiri dengan kita mati. Jadi doa tetap doa, mintalah kepada Allah. Mungkin kita doa dia kata, Allah jangan duk mimpi dah tak dapat. Jika kita berdoa kepada Allah, jika tak dapat pada diri kita, tak dapat pada masa kita, dapat pada zaman anak kita. Cuba kita duk minta, ya Allah berilah kemenangan, kejayaan kepada Islam, berilah kemenangan kepada Islam. Mungkin bagi satu pihak mengatakan doa lah, doa lah kamu, kata dia, jangan mimpi lah. Ini kerja Allah, kerja Allah. Jadi Allah yang maha berkuasa, Allah yang juga maha menentukan di atas segala hak yang ditentu. Jika Allah tentukan bagi kita ni boleh lagi berkuasa bagi orang yang memerintah, tak apa, sampai masa juga Allah akan menjatuhkan di atas kekuasaan yang kita miliki. Bagaimana hebatnya Fir'aun tu, kata Abu Yahamka dalam tafsir dalam surah An-Nazi'at. Kita boleh buka dalam juzuk Ammar, dalam surah An-Nazi'at, dalam ayat yang ke-20 hingga 26. Allah Subhanahu wa ta'ala mengisahkan bagaimana Musa berlawan dengan Fir'aun. Ketika mana Musa disuruh, wahai Musa, kata Allah, kamu pergilah kepada Fir'aun, tolong peringatkan dia, melampau sangat. Kalau bahasa kita gitulah. Jadi Fir'aun ini didatangi oleh Musa dan Harun. Bila Nabi Allah Musa, Nabi Allah Harun masuk ke dalam istananya,
Nabi Musa menunjukkan dengan mukjizat nak bagi dia tu beriman, percaya tentang aku ni utusan Allah. Namun Firaun tak percaya. Maka bila dia lepaskan tongkat Nabi Allah Musa, menjadi ular yang amat besar. Maka Firaun ni pun dia tak percaya. Lalu Nabi Allah Musa ketipkan tangan di bawah ketiak dia. Dia tarik keluar cahaya. Firaun pun tak percaya juga. Dia kata semua ni benda karut, benda sihir. Kalau sihir, dia kata kita lawan dengan sihir. Maka dia panggil tukang sihir pada zaman dulu, 12 tukang sihir. Mari tukang sihir ni pula menerima arahan daripada Firaun, maka dicampakkan tali semua pakat jadi ular dia. Jadi Nabi Allah Musa mencampakkan tongkatnya, yang mana jadi ular lebih besar. Dia telan habis semua ular-ular. Akhirnya dalam mengikut tafsiran dalam ayat 20 hingga 26 dalam surah An-Nazi'at, maka Allah Subhanahu wa taala mendatangkan hidayah kepada tukang sihir Firaun. Tukang sihir Firaun beralih berubah, berpaling tadah, dia beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, tukang sihir beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka bila tukang sihir ini beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, ketika itulah Firaun merasa dalam keadaan diri dia tergugat, rasa cemas, rasa takut, macam-macam perasaan, tapi memberanikan diri lawan juga. Maka dikerah ulu balang, tangkap tukang sihir ni 12 orang, lalu dibunuh. Maka inilah kisah yang kita lihat. Doa Nabi Allah Musa tetap berterusan. Adakah Nabi Allah Musa berhenti daripada menjalankan urusannya? Tidak. Itu dalam ayat tadi ada apa nama dalam disebut pada kita tadi, Nabi Musa berdoa, maka kamu kata Allah tetap istiqamah, jalankan. Maka Nabi Musa terus menjalankan dakwah, mengajak manusia beriman kepada Allah. Itu zaman Nabi Allah Musa juga, yang seorang tokoh alim ulama, Bala'am bin Ba'ura, yang mana dia berpaling tadah, sanggup menjadi tali barut kepada musuh, tolong doa supaya Nabi Musa ditelingkupkan oleh Allah. Tetapi Allah menyelingkupkan mereka. Ini semua mencerita kepada kita bahawa tentang doa para anbiya, para mursalin Allah, yang mana mereka itu Nabi, bukan macam kita 40 tahun baru Allah Ta'ala makbulkan. Hak kita orang awam ni dalam 4 hari nak minta doa terus Tuhan makbul. Itu Wallahu a'lam. Ni Nabi doa 40 tahun, bayang. Lepas tu kita pula doa, dia kata nakkan cepat, mudah-mudahan Allah makbul. Tak boleh tuan, ini kerja Allah. Kita ni banyak dosa, kita banyak kesalahan yang dilakukan, kita banyak meninggalkan perintah-perintah Allah. Jadi apa sekalipun kita kena berdoa. Jadi setiap doa kita itu jika Allah tunaikan, maka kita disegerakan satu daripada Allah memberi kebaikan pada kita dengan cepat. Jika tidak, Allah jadikan dia sebagai penebus kifarah. Dan jika tidak juga, dia kata akan terima di hari akhirat besok yang kekal abadi di sana. Kemudian kata seorang hakim, 4 perkara orang yang tidak akan merasakan bahagia. Yang pertama, orang yang bakhil, tidak mahu membaca salawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakni bila dia mendengar nama Nabi disebut lalu tidak membaca salawat. Sebab itu bila kita sebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kita akan menyahut dan menyambut dengan sallallahu alaihi wasallam. Jika tidak, kita dikira insan yang bakhil, kedekut. Ini bukan kedekut harta, kedekut nak selawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang banyak selawat ke atas Nabi itu diberi kemudahan banyak. Bahkan sampai ke peringkat ada berlakunya di kalangan orang-orang yang amilin, para alim ulama, orang yang salihus salih,
dengan banyak berselawat ke atas Nabi, dia mimpi berjumpa dengan Nabi SAW. Boleh jadilah benda ni, tapi bukan semua dapat. Hanya Allah yang akan beri kepada orang tertentu saja. Hak mana Tuhan pilih, maka dapat berjumpa Nabi dalam mimpi. Jadi itu kita ni, bila disebut nama Nabi SAW, kita kena menyahut SAW juga sebagai selawat kata Rasulullah. Orang yang tidak suka menjawab suara panggilan muazzin, orang yang akan tidak merasakan bahagia kata hakim. Yang kedua adalah orang yang tidak menjawab seruan ataupun tukang bang. Bukan Bilal. Bilal dah mati, dah wafat lama dah. Ini tukang bang. Muazzin tukang bang. Jadi orang yang tak akan dapat kebahagiaan, orang yang membisu, tak berarti jawab apabila tukang bang launkan azan. Jadi kita kena jawab juga. Dan kita berhentilah daripada urusan-urusan kerja-kerja kita yang lain, membesarkan Allah. Sebab dalam kalimah azan tu, kalimah-kalimah tauhid, mengasaskan Allah, membesarkan Tuhan. Kalimah-kalimah yang membesarkan Allah yang dilaungkan oleh tukang bang. Jadi kita hendaklah jawab, bahawa kita mendapat menjadi golongan yang akan mendapat kebahagiaan. Yang ketiga, orang yang diminta bantuan untuk kebaikan lalu tidak suka membantu. Orang mari minta bantuan dalam perkara-perkara yang baik, kita tak nak bantu. Ini janganlah. Tolong dan bantu dia apa kadar yang kita boleh. Jika tak mampu kita bantu di segi sudut kewangan tenaga kita. Kita tak mampu, kita nak bantu segi kewangan, kita guna kenderaan kita dan segala kemungkinan kita boleh guna pakai. Tolonglah. Wa ta'awwanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awwanu 'alal ismi wal 'udwan. Tolong menolong dalam perkara-perkara ketakwaan kepada Allah. Jangan kamu tolong dalam buat dosa dan tolong musuh-musuh Allah. Itu dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang ajak kita buat dosa, jangan. Orang ajak tolong musuh, jangan. Nak tolong dalam perkara yang ke arah ketakwaan dan menjadi kita bertambah kuat iman kepada Allah. Yang itu boleh. Allah Ta'ala suruh. Jadi kita nakkan kebahagiaan, maka dia kata hendaklah kita tolong membantu dalam perkara yang baik dan suka membantu untuk buat baik. Yang keempat, orang yang tidak suka berdoa untuk dirinya dan kaum mukminin sesudah sembahyang. Ini. Waktu kita sembahyang, kita minta Allahumma ghafir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Itu yang kita tambah doanya. Dan kan ada di dalam kata-kata para ulama, dianggap perkara ni bila kita berdoa untuk diri kita tidak disambung kepada orang mukmin dan mukminat, satu kezaliman. Jadi kita doa untuk orang Islam, muslimin, muslimat di mana juga berada. Sebab itu dalam khutbah Jumaat jadi rukun khutbah dia kena baca dengan Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Rukun tinggal yang tu tak sah khutbah. Lara sembahyang Jumaat. Apa kadang-kadang khatib tu terlupa nak baca tak? Lara Jumaat kita. Jadi itu doa. Jika doa tu berimpun belaka tu masuk sultan ke agung, tak agung ke kecil, sebesar ke tua, mudah habis belaka tu. Dah termasuk dah. Saya baca khutbah, ada seorang yang berhormat adun bertanya dengan setiausaha, siapa baca khutbah tadi? Setiausaha beritahu
Dia kata pasal dia tak baca doa angkat sultan, tapi dia balik. Saya kata buat pada balik, tanyalah saya yang baca bukan usaha. Saya yang baca khutbah, tunggu dan tanya. Jika dia tanya saya nak tanya dua soalan juga, seorang satu soalan. Rukun khutbah ada berapa? Seorang satu soalan. Dia jawab soalan saya jawab soalan dia. Tak masalah. Jadi dah cukup lah tu. Cuma kita ni jadi adat istiadat kita. Nak tambah dengan doa untuk agung, untuk apa, tak ada masalah. Tak jadi kecoh sebab tu kita pegang pada rukun, masuk semua dah. Jadi sebab itu barang siapa yang tidak mendoakan untuk orang mukmin, mukminat, muslimin, muslimat, maka tidak akan mendapat kebahagiaan dalam hidup dia, yang kita dianggap zalim dia. Abdullah Al-Intaqi berkata, ubat hati itu ada 5 perkara. Yang pertama, bergaul atau berkumpul dengan orang-orang yang salih. Nak ubatkan hati kita bukan telan Panadol. Bukan telan ubat yang ini, ubat untuk hati. Yang tu bentuk zahiriah, ni bentuk spiritual. Benda yang tak dapat dilihat, tak dapat dikesan dengan mata kasar, dengan teropong pun tak nampak. Penyakit hati manusia disebut gharizah qalbun, penyakit hati manusia. Jadi dalam perkara mengobat hati manusia yang sakit, yang qalbun marid, maka kata Abdullah Al-Intaqi, ini seorang daripada kalangan orang yang amilin, orang yang beramal. Ini bukan hadis, tapi boleh jadi pegangan dalam hidup kita. Katanya yang pertama, bergaul dengan orang-orang soleh. Kita berkawan dengan orang baik-baik, orang yang soleh, yang solehah. Itu satu daripada impak untuk kita mendapat kebaikan dalam hidup kita. Kita pun jadi baik insya-Allah. Bila hati itu baik, idza salahal jasadu kullu wa idza fasadat jasadu kullu, ala wahyal qalb. Bila baik, dia baik seluruh jasad. Bila rosak atau busuk, dia busuk seluruh jasad. Yang demikian itu adalah hati. Jadi hati itu nak jadi baik, elok berkawan dengan orang soleh, dengan solehah. Yang kedua, suka membaca dan memperhatikan kitabullah Al-Quran. Nabi pun suruh kita, bacalah Quran, tilawatil Quran. Baca Quran selalu, mata terang, ingatan kuat, hati cerah, tak buta perut. Bukan buta perut, dia sebut lah. Dia kata buta perut, buta mata hati. Perut tak buta, mata hati kita. Jangan jadi buta. Nak celik ke mata hati manusia, tilawatul Quran. Nabi suruh kita baca Quran selalu. Renungilah ayat-ayat Allah, betapa besar dan hebatnya ayat Allah yang memberikan kepada kita cahaya kebenaran. Yang ketiga, membersihkan perut daripada makanan yang haram. Kulu washrabu fil ardi halalan tayyiban. Kita disuruh makan, minum pada muka bumi benda yang baik, benda yang halal lagi baik. Dia cari minum makan haram buat apa? Hasil pendapatan haram tak nak. Jadi orang yang nak baik, pelihara perut, uncang perut daripada perkara yang haram, makan minum. Yang keempat, suka sembahyang malam. Ruhban, bangkit sembahyang malam. Ini satu daripada nak ubatkan hati kita yang sakit. Memang penyakit hati manusia ni, kita faham golongan manusia yang qalbun marid. Ada insan yang qalbun mayit, hati yang mati. Kalau hati mati ni macam tanah mati tu. Kita ambil kaedah pertanian, bubuh kapur, bubuh apa semua, hidupkan balik. Tapi hati manusia kalau mati, hanya Allah yang menentukan baik hidup atau hidup balik. Terpadam terus daripada hidayah Allah. Yang ketiga, qalbun salim, hati yang sejahtera. Begitu dia. Jadi kita nak supaya dengan sembahyang malam hati kita jadi hati yang baik, ubatkan hati kita yang sakit. Yang kelima, zikrullah, zikir kepada Allah ketika subuh. Lepas sembahyang subuh, banyakkan zikrullah. Banyakkan zikrullah.
Sebutlah nama Allah Ta'ala banyak-banyak. Wadhkurullaha katsira la'allakum tuflihun, dalam surah Al-Jumu'ah. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ. Allah tu kita mencarilah kurniaan Allah itu dan mencari kurniaan Allah. وَذْكُرُوا كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Cari kurniaan Allah di muka bumi itu. Lepas sembahyang Tuhan kata bertebaranlah kamu atas muka bumi Allah. Fantashiru fil ard. Allah tak suruh kita tunggu masjid 24 jam. Islam tak kongkong kita. Bolehlah cari. Selesai solat dah sambil cari itu keutamaan kurniaan Allah. Wadhkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Carilah, sebutlah nama Allah banyak-banyak. Mudah-mudahan kita tak jadi manusia yang lalai. Kemudian Ibnu Abbas, kita berkabungkan sikit ya. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza sa'altumullah fas'aluh bi butuni ukaffikum wa la tas'aluhu bi zuhuriha wamsahu biha wujuhakum." Jika kamu minta kepada Allah, maka mintalah dengan mengadahkan, yakni mengangkat tangan dengan perut tapak tangan, dan jangan dibalik. Kemudian jika selesai minta, maka usapkanlah tapak tangan ke muka kamu. Nabi beritahu bila nak berdoa ni kena angkat tangan, menadah tangan, perut tangan ni ke atas, jangan terbalik. Angkat ke atas, menadah tangan. Nabi baca doa qul nazilah, Nabi angkat. Riwayat kata nampak habis ni lengan-lengan Rasulullah ni. Mana jubah dia turun. Bila kita angkat ni jubah dia turun, ni tak ada butang ni turun. Kan? Nampak lengan-lengan ni. Tinggi Nabi angkat, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ni kita nak angkat tangan macam lemah, macam tak ada tulang. Letak atas riba apa dah. Tak terhibur. Doa amin buat sembah dengan kawan pula betul. Kawan dia cerita dia pun mengangguk doa amin. Minta doa apa main-main dengan Allah. Cuba buka dalam kitab Bimbingan Mukmin jilid yang pertama. Kata Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali, bersungguh-sungguhlah minta. Ini bersikap acuh tak apa. Angkat macam ni dah kan. Kalau waktu makan kemas, angkat elok. Boleh bergerak, boleh patah, boleh genggam, boleh apa semua. Angkat elok-elok, tadah tangan pohon kepada Allah, minta sungguh-sungguh. Ni riwayat daripada Ibnu Abbas. Jika kamu minta kepada Allah, mintalah dengan mengangkat tangan, dengan turut tapak tangan kamu ke atas, jangan dibalik. Kemudian jika selesai minta, maka usapkanlah, sapulah tapak tangan di muka kamu. Itulah caranya kita berdoa. Mudah-mudahan Allah makbulkan doa kita insya-Allah. Sabar, tunggu, Allah akan bagi. Ud'uni astajib lakum. Wallahu a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.